hormat Datuk Sri Dr Adhan Baba Menteri Kesihatan Malaysia seterusnya ahli-ahli media tuan-tuan saya matematikkan sehingga 15 Julai daripada sehingga 15 Julai kita telah pun mencapai tahap vaksinasi iaitu yang telah menerima satu dos adalah 9,40,239. juta yang telah menerima lengkap dua dos adalah 4 juta 174882 dan keseluruhan vaksin yang telah vaksin dos yang telah diberikan adalah eh sebanyak 13215121 sehingga 15 Julai daripada jumlah 18583368 yang mendaftar dalam PIK, seramai 5.8 juta adalah pendaftaran bagi fasa 2 dan 12.77 juta pula adalah bagi fasa 3. Sementara itu warga emas yang berdaftar telah mencecah mencecah sebanyak 3.23 juta 25275 orang. Berikut adalah bilangan yang telah divaksinasi dengan sekurang-kurangnya satu dos vaksin mengikut kategori. Bagi fasa 2 yang telah menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin adalah 5 juta 577,041 manakala kalangan warga emas adalah seramai 2,680,880 OKU 219,404 manakala mereka yang mempunyai komoditi iaitu 5,136,727 dan komoditi ini mungkin akan bertindih dengan jumlah warga emas dan OKU yang mana warga emas ramai yang mempunyai komorbiditi juga. Sementara itu secara keseluruhannya di seluruh negara, 95% daripada warga emas yang mendaftar telah menerima vaksin atau janji temu vaksinasi mereka. 95% of the elderly who have registered in the country have either received their first dose or have already received their appointments. Seperti yang telah dinyatakan sebelum ini di bawah fasa 3 janji temu, uh, minta maaf ketika ini semua negeri juga telah menggerakkan pelaksanaan fasa 3 mengikut kawasan. Seperti yang telah dinyatakan sebelum ini, di bawah fasa 3 janji temu akan diberikan secara first come first serve iaitu mereka yang telah mendaftar terlebih dahulu akan diberikan janji temu lebih awal sekiranya mereka bukan dalam kumpulan tertentu yang telah diberikan vaksinasi seperti petugas barisan hadapan atau economic sector. Sehingga semalam, seramai 38.6% daripada populasi dewasa Malaysia telah menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin dan 17.8% pula telah lengkap divaksinasi. Berkaitan dengan statistik pemberian dos, saya juga ingin umumkan bahawa jumlah keseluruhan telah disemak semula untuk mengambil kira pemberian vaksin yang direkod secara manual khususnya melalui program outreach ataupun program vaksinasi di kawasan pedalaman oleh itu statistik pemberian dos secara keseluruhan telah naik sebanyak 100,000 in case you're wondering why uh, there is going to be an increase in the numbers uh, it is to take into account data consolidation after we took uh, all the manual updates and uh, dumped it into the data uh, selepas ini proses semakan semula data ini akan dilakukan secara consistent once a week we will reconcile the manual data sama seperti yang dilakukan oleh NHS di UK dan juga CDC di Amerika Syarikat. Kadar vaksinasi negara terus konsisten selari dengan sasaran harian kita pada bulan Julai ini sebanyak 300 dos sehari purata. Negara juga terus mencatatkan purata pemberian suntikan vaksin yang tinggi pada sepanjang tujuh hari yang lepas iaitu sebanyak 385,932 dos. That's our seven day average over the last seven days. Kadar vaksinasi negara pada minggu ini mencecah paras baru yang lebih tinggi iaitu sebanyak 400,000 sehari daripada 12 Julai hingga 15 Julai. Semalam kita telah mencatatkan jumlah yang tertinggi iaitu 460,123. Dan sekarang ini Malaysia per capita mempunyai kadar vaksinasi harian antara yang tertinggi di dunia menurut Our World in Data pada 13 Julai yang lepas, Malaysia juga telah melepasi kadar purata dunia, world's average untuk peratus populasi yang telah menerima sekurang-kurangnya satu dos. Purata dunia adalah 25.64% dan sekarang ini Malaysia pada 4 Julai ada pada paras 26.71%. Uh, saya nak update sedikit berkenaan dengan untuk bulan ini bekalan Pfizer untuk bulan Julai sahaja adalah sebanyak 6,659,550. Ini ini termasuk sumbangan daripada Amerika Syarikat 1 juta 350 dos. Pada minggu hadapan bekalan vaksin yang akan kita terima Pfizer adalah sebanyak 1,742,130 dos manakala 2,420,730 dos akan diterima pada akhir bulan Julai. Tarikh penghantaran antara 26 Julai hingga 1 Ogos. Bagi Coronavac ataupun Sinovac sebanyak 11 juta 140,480 dos telah diterima sehingga 15 Julai 2021 dan pihak pengedar akan melengkapkan penghantaran bekalan sebanyak 12 juta dos pada bulan ini. Uh, untuk bekalan status pengedaran vaksin, uh, kita akan bagi secara bertulis kepada uh, pihak media yang minat untuk mendapat uh, pecahan bekalan vaksin kepada negeri dan sebagainya, termasuklah pecahan Pfizer uh, untuk setiap negeri. So I hope that, uh, that question can be answered. Uh, in a, uh, we will give a written answer to that instead of at the press conference later. Hari ini saya ingin uh, uh, mengumumkan satu inisiatif uh, yang uh, baru yang telah pun disetujui oleh Majlis Keselamatan Negara semalam uh, dan uh, telah pun kita uh, bincang pada pagi tadi di peringkat uh, CITF bersama dengan uh, Menteri Besar Selangor dan juga Menteri Wilayah Kesekutuan. Berikutan peningkatan kes harian COVID-19 yang tinggi ketika ini, terutama di, di Lembah Kelang di Kuala Lumpur dan Selangor. CITF uh, membuat uh, sedang membuat persiapan rapi bagi meningkatkan kapasiti dan kadar vaksinasi khususnya di Kuala Lumpur dan Selangor yang sedang menjadi pusat tumpuan penularan wabak COVID-19. Operasi ini akan dikenali sebagai Operation Surge Capacity atau operasi lonjakan kapasiti Kuala Lumpur dan Selangor. Uh, under the Operation Surge Capacity, we will ensure that every adult resident of Selangor and Kuala Lumpur will receive at least one dose of their vaccine by the 1st of August. Di bawah operasi lonjakan kapasiti, kita akan memastikan bahawa semua penduduk dewasa Kuala Lumpur dan juga negeri Selangor akan menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin pada satu hari bulan Ogos. This is a, a new initiative that we have worked out and in order to achieve this We will have to increase the capacity and the supplies to Selangor and Kuala Lumpur in order for us to manage the outbreak in these two states. Untuk makluman, jumlah populasi dewasa di Kuala Lumpur dan Selangor adalah 6.1 juta di mana sehingga 15 Julai seramai 5.5 uh, uh, minta maaf semula. Untuk makluman, jumlah populasi dewasa di Kuala Lumpur dan Selangor adalah 6.1 juta. Di mana sehingga 15 Julai, seramai 3.5 juta telah selesai dos pertama. Kami menjangkakan seramai 1.3 juta orang akan menerima dos pertama sehingga 25 hari bulan Julai daripada sekarang ke 25 hari bulan Julai. Manakala baki populasi dewasa yang akan menerima dos pertama adalah antara 26 Julai sehingga 1 Ogos adalah seramai 1.3 juta. Jadi let me repeat that as of now 3.5 million in Kuala Lumpur and Selangor have received their first dose out of 6.1 million adult residents or population. Uh 1.3 million will be receiving their first dose uh, up from now up to the 25th of July. The remaining 1.3 million will be receiving their first dose from the 26th of July until the 1st of August. So with uh, the statistics uh, that we have from the Department of Statistics daripada Jabatan Perangkaan iaitu 6.1 juta dengan operasi lonjakan kapasiti ataupun operation surge kapasiti ini uh, we feel that we can give all the adult residents of Selangor and Kuala Lumpur at least their first dose by the 1st of August. Untuk tujuan ini, kami juga akan meningkatkan keupayaan kapasiti untuk vaksinasi. Untuk makluman, kapasiti vaksinasi di Selangor dan juga uh, Kuala Lumpur adalah dijangka akan meningkat daripada 180,000 dos sekarang ke 272,000 sehari daripada 26 Julai hingga 1 Ogos. 81,000 adalah untuk dos pertama dan 91,000 adalah dos kedua. Jadi kapasiti kita daripada 26 Julai hingga 1 Ogos bagi Kuala Lumpur dan Selangor semua PPV adalah sebanyak 272,000 sehari. Bagi tujuan yang sama, kita juga sedang membuat penyesuaian terhadap penghantaran bekalan vaksin ke negeri-negeri bagi memadankan dengan kapasiti yang akan ditingkatkan kapasiti vaksinasi di semua PPB termasuklah yang di bawah Protect Health akan ditambah. Saya pun telah bincang perkara ini dengan Yang Berhormat Menteri Besar Selangor dan juga Yang Berhormat Tan Sri Menteri Wilayah Persekutuan pada pagi ini untuk kita uh, mewujudkan satu kerjasama yang erat antara kerajaan negeri, antara Kementerian Wilayah Persekutuan dan juga CITF untuk menjayakan program Operation Search Capacity ini. Uh, dalam uh, daripada 1.3 juta Uh, yang akan terima vaksin pada uh, antara 26 Julai hingga 1 Ogos uh, sebagai usaha sama antara persekutuan dan negeri 250,000 daripada 1.3 juta itu akan dikendalikan oleh Selvax di bawah program uh, vaksinasi Selangor ya dan uh, itu akan ditumpukan kepada penerima vaksin di kalangan pekerja industri uh, dan uh, yang Mat uh, Menteri Besar Selangor telah lantik Yang Berhormat Dr Ong Ken Meng Uh, untuk menyelaraskan program Selvex Industri uh, dan untuk kerajaan persekutuan adalah Senator Datuk Lim Ban Hon, Timbalan Menteri MITI. Jadi ini adalah usaha daripada kedua-dua kerajaan pusat dan juga kerajaan negeri untuk memastikan bahawa operation search capacity kita akan dapat uh, berjaya. Bagi memastikan operasi lonjakan kapasiti ataupun search kapasiti mampu dijayakan, saya menyeru kepada semua individu dewasa berumur 18 tahun ke atas di Negeri Selangor dan Kuala Lumpur untuk segera membuat pendaftaran sehingga kini masih terdapat 11% populasi berumur 18 tahun ke atas di Lembah Kelang yang masih belum mendaftar. Usaha memperhebatkan vaksinasi dan di Selangor dan Kuala Lumpur adalah sama apabila kita melancarkan misi serupa bagi wilayah persekutuan labuan sebelum ini sebagai satu inisiatif kawalan wabak sehingga kini wilayah persekutuan labuan telah berjaya menvaksinasi 85.3% populasi dewasa dan kadar keboleh jangkitan atau nilai rt sehingga semalam adalah kedua terendah dalam negara di atas perlis iaitu sebanyak 0.84 dengan kes terbaru yang direkodkan semalam juga adalah 26 kes sahaja untuk itu kita harap uh, model dan hasil yang sama dapat kita akan capai di Kuala Lumpur dan juga Selangor melalui melalui operation search capacity ini. Bagi mereka yang tidak di tidak ada dalam sistem DOSM, contohnya kalau sekiranya jabatan perangkaan menunjukkan bahawa ada 6.1 juta penduduk di dewasa di di Selangor dan Kuala Lumpur, But if there are those who are not captured by the system that are residents of KL and Selangor, uh, that, uh, that uh, we may have missed out, uh, for instance, those uh, who are without any documents or uh, perhaps um, undocumented migrants, uh, and even others, uh, we have made the decision that on the 1st of August, kita uh, Silasai, Operation Search Capacity, all PPVs in uh, Kuala Lumpur and Selangor will be walk in uh, for people to receive their vaccine so that we can mop up anybody that has not received their first dose in Kuala Lumpur and in Selangor. Saya juga ingin uh, memberi update berkenaan dengan walk in bagi warga emas yang telah pun diumumkan oleh Yang Berhormat uh, Menteri Kesihatan uh, semalam. Uh, saya ucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri Kesihatan atas pengumuman yang sangat-sangat baik tersebut dan sejajar dengan operation search capacity Uh, saya ingin uh, menyambut apa yang yang Muhammad sebut semalam dan bermula esok Sabtu 17 Julai warga emas uh, yang belum lagi warga emas yang belum lagi menerima appointment ya yang belum ada appointment dalam My Sejahtera dibenarkan walk in ke mana-mana PPV untuk divaksinasi di Kuala Lumpur dan Selangor tetapi saya minta tolong pihak media tekankan bahawa walk-in bagi warga emas bermula daripada esok adalah untuk mereka yang belum lagi mendapat appointment ya ada ramai yang dah dapat appointment sehingga ke akhir bulan ini dan saya tidak mahu yang ada dah ada appointment datang walk-in besok sebab itu akan menimbulkan sedikit kekeliruan dalam sistem ini adalah khusus kepada warga emas 60 tahun ke atas yang belum lagi terima appointment dalam My Sejahtera bolehlah walk in kepada mana-mana PPV uh, di Kuala Lumpur dan juga Selangor untuk menerima vaksinasi mereka. Kami uh, akan mengedarkan satu garis panduan kepada uh, semua PPV untuk memastikan warga emas dapat menerima vaksin dalam keadaan yang selesa dan selamat terutamanya dalam mengambil kira jumlah kes yang semakin tinggi di Lembah Kelang. Hasrat uh, CITF adalah untuk memastikan mereka mendapat perlindungan secepat mungkin. Jadi warga emas yang hadir secara walk-in akan dibenarkan masuk ke PBB menggunakan laluan khas yang akan disediakan. Bagi warga emas yang belum pernah mendaftar sama ada melalui MySejahtera atau laman web, pendaftaran akan dilakukan secara manual di kaunter di setiap PBB. Jika perlu, terutamanya bagi warga emas yang tidak memiliki aplikasi MySejahtera, petugas akan mendapatkan maklumat waris atau penjaga untuk dihubungi bagi peringatan vaksinasi dos yang kedua. Uh, sekali lagi saya tekankan wala bagaimanapun warga emas yang telah menerima janji temu di My Sejahtera mereka uh, mereka diminta agar hadir uh, di PPV mengikut tarikh janji temu yang telah diberikan kerana kesemua janji temu telah diberikan sehingga kini adalah bertarikh sebelum 1 Ogos. Jadi mereka mungkin dengar berita boleh walk in uh, tapi dah dapat appointment jangan datang tunggu appointment sebab appointment uh, kepada mereka akan Dapat sebelum 1 Ogos That's our assurance to them Saya juga ingin memberi makluman Berkenaan dengan isu Vaksin Sinovac Berkenaan berita tentang Bekalan Sinovac akan Kononnya digantikan dengan bekalan Pfizer. Saya ingin sekali lagi menjelaskan Bahawa tiada isu yang berbangkit Dalam hal ini kerana Bekalan Sinovac yang dikatakan Digantikan tersebut adalah disebabkan Kita memang sudah habis bekalan bagi vaksin berkenaan tempahan kita dah selesai uh, dihantar oleh pihak Pharma Niaga untuk makluman semua tempahan iaitu sebanyak 12 juta dos yang dibuat oleh Kerajaan Persekutuan pada Pharma Niaga untuk Sinovac akan habis dibekalkan pada hujung bulan ini ya cuma saya telah minta uh, yang mohamad menteri kesihatan dan kita dah setuju kita akan tambah 3 juta lagi uh, Sinovac untuk membawa keseluruhan order Sinovac uh, untuk Malaysia 15 juta dan 15 juta, tambahan 3 juta ini juga akan selesai dihantar uh, pada akhir bulan Julai ataupun awal bulan Ogos ya selepas itu memang kita di bawah pick akan guna pakai Uh, Pfizer cuma kita akan simpan stok buffer untuk Sinovac kepada mereka yang ada alahan anaphylaxis yang tak boleh terima uh, vaksin Pfizer uh, bulan Ogos seterusnya Sinovac uh, akan uh, dibekalkan uh, melalui pasaran uh, swasta uh, ini adalah disebabkan uh, rancangan bekalan yang dipersetujui sebelum ini iaitu penghantaran sehingga bulan November. Cuma setelah kita runding semula dengan Sinovac dan Pharmanyaga untuk kita percepatkan proses vaccination proses kita yang menjadi antara yang terpantas di dunia sekarang, maka semua telah pun selesai dihantar pada akhir bulan ini. Jadi sebab itulah bekalan Pfizer Uh, akan menjadi bekalan uh, bukan tunggal tetapi the most uh, used vaccine August onwards will be Pfizer melalui PIK. Ya. Ini tidak ada kaitan dengan soal keberkesanan Sinovac. Saya tengok ada banyak uh, spekulasi yang berkenaan kita berhenti ke penggunaan Sinovac. No, it's because we have received uh, we, or we will be receiving our entire delivery by the end of July and August which is 12 plus 3 million. 3 million was a new addition uh, to our Sinovac uh, order. Uh, itu sahaja daripada saya. Saya jemput uh, Yang Berhormat uh, Menteri Kesihatan Datuk Sri Dr Adham uh, untuk uh, memberi perutusan beliau. Ya, Assalamualaikum, terima kasih dan salam sejahtera Yang Berhormat Menteri uh, Mosti uh, Saudara Khairi Jarul Jamaluddin uh, dan juga rakan-rakan uh, media. Uh, sepatutnya kita bentangkan uh, National Institute of Health, Ministry kesihatan Kementerian Kesihatan untuk epid week ke-27 mandi, tapi tak apa kita terus beri maklumat. Pertama sekali saya ingin memaklumkan bahawa pada epid week ke-27 iaitu pada 4 hari bulan Julai sehingga 10 Julai eh kita telah merekodkan pada epid week 27 itu sebanyak 54584 cases dan average case sehari pada epid week tersebut ialah 7798 kalau kita lihat daripada kes harian pada minggu epid 27 terdapat penambahan cases berbanding dengan epid week 26 sebanyak 23.6% aku naikkan ya. Untuk active case, kes yang aktif uh, pada uh, iaitu pada tamat 20 eh uh, tamat week 27 84,021 COVID-19 active, active cases uh, telah pun direkodkan dan uh, pada epi week 27 average active cases uh, ialah 75,089. Ini juga menunjukkan terdapat uh, perbandingan antara minggu epid 27 dengan 26, terdapat penambahan 17.2% penambahan eh average active cases. Walau bagaimanapun, uh, untuk recovery ataupun active case yang recover pada epid week ke-27 737,103 kes telah bersembuh, yang mana represent 89.1% daripada total community cases. Untuk kematian pada 10 Julai, 6,067 cumulative deaths telah bersembuh. Has Dr. Adam dropped off? Am I off or is Dr. Adam off? Dr. Adam is He's off. He's gone. He's gone, maybe yeah. Uh, we'll, we'll wait for him, yeah. Uh, YB, can I ask you something? The senior citizens one that you announced, it is, is still sixty years old and above. That is the definition for senior citizens. Nanti young forty years old Chaka, I feel like sixty. I want to get it also, so I just want to clarify. No, it's sixty and above. But okay. uh, look, look, uh, um, the assurance under Operation Search Capacity is that everyone will get their first dose by the first of August. Okay. Uh, everyone in KL and Sengkang, yeah. Sorry. Okay. Yeah. Thanks, maybe Are we still waiting for Dr. that is? Yes, yes, yes. Can we okay. wait for Dr. Please, okay. Thank you. Um, uh, can my office uh, get in touch with his office? Yes. But according to the office, he's in, but I'm checking with IT now, sir. Bobby, any luck? Um, fine, sir. He was still speaking when I called the office. He was still speaking. Yeah. Bobby, Bobby KJ, where, uh, where do oh, I? Okay. Know? Sorry, uh, Epid week Pertama, sir. week yang sekarang. Yeah, uh, itu uh, apa toh, which which uh, daily cases, active cases, deaths, ataupun. Pasti, kapasiti. Awal, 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 awal tu sih. Oi, awal tadi. Okay, okay. No. Saya repeat lah, terima kasih. No. Okay, untuk case uh, kes uh, harian yang direkodkan pada Epid Week ke Tujuh, kita dapati case uh, kes yang direkodkan pada itu ialah 54,584 kes, di mana average uh, 7,798 kes sehari dan berbanding dengan epid week 26 terdapat penambahan pada minggu epid 27 23.6% ya untuk active cases pada epid week 27 purata active cases ialah 7589 dan ini banding dengan epid week 26 17.2% penambahan average active cases dalam minggu epid ke 27 walaupun pun kes sembuh pada 89.1% di mana seramai 737,103 kes telah sembuh. Kematian pada Epid Week 27 terdapat 633 jumlah kematian direkodkan, di mana 90 kematian sehari. Dan kita bandingkan dengan Epid Week 26, terdapat 15.1% penambahan kematian berbanding dengan Minggu Epid Week 27. Mereka yang berada di ICU pada Epid Week 27, terdapat purata 943 cases di ICU. Kalau dilihat dengan epid week 26, 4.7% penambahan kes di ICU berbanding epid week 26 untuk minggu 27. Untuk kes mereka, mereka memerlukan ventilator ataupun bantuan pernafasan pada epid week 27, 447 purata ICU cases yang memerlukan bantuan pernafasan dan ini ada signifikan penurunan uh, 0.2% berbanding dengan Peak Week 20. Someone stop him, stop him, say doesn't get too far. Bobby, can you stop him so he doesn't get too far? Yes, sir. I'm calling again. Uh, yeah, I gotta stop him again. Gotta stop him again. Okay, YB, you are back in. YB, Dato' Adam. Oh, yeah. What Not vaccine sabotage. ya. Not issues. No Issue, sorry. <laughs> Testing capacity, uh, okay. Pada epidemik ke-27, 612,157 ujian dilaksanakan, dapat dilaksanakan dan average sehari ialah 87,451 dan ini telah menunjukkan berbanding epid week ke 26 terdapat 13% eh kenaikan ujian dasanakan pada epid week epid week 27 dan positivity rate ialah pada 8.9% a r not ataupun r value pada epid week ke 27 yang berakhir 10 Julai ialah pada 1.13 dan untuk cluster sebanyak 300, 3,058 jumlah kluster telah pun direkodkan di mana 870 ialah yang aktif kluster pada minggu EPID 27 dan pada EPID 27, EPID 27 158 kluster telah pun diistihar tamat tetapi pada minggu EPID 27, 157 kluster baru direkodkan dan ini telah pun melihat memperlihatkan bahawa terdapat penambahan new cluster 7.5%. Untuk makluman, cluster yang berkait dengan workplace ataupun tempat kerja, 98 cluster iaitu 62.4%. Cluster yang berkait dengan community ataupun masyarakat, 42 cluster, 26.7%. Cluster berkait dengan high risk group, 7 cluster iaitu 4.5% kluster yang berkaitan dengan detention center ataupun tempat tahanan tujuh kluster 45 dan kluster yang berkaitan dengan institusi edukasi uh, institusi pendidikan tiga uh, kluster iaitu 1.9. Akhir sekali saya ingin maklumkan bahawa pada epidemic week 7 uh, kita telah pun berada dalam fasa 1 national recovery plan kecuali tujuh 7 negeri yang telah pun beralih ke fasa 2 iaitu Kelantan, Terengganu, Pahang, Perak, Perlis pada 5 Julai, Pinang pada 7 Julai dan Sabah pada 10 Julai. Walaupun terdapat 239 lokaliti yang masih lagi diletakkan dalam Enhanced Movement Control Order ataupun EMCO daripada 4 Julai hingga 10 Julai iaitu 103 lokaliti di Sabah, 41 di Selangor, 18 di Kuala Lumpur, 16 di Sarawak, 14 di Johor, 13 Pahang, 11 Negeri Sembilan, 8 lokiti di Kelantan, 6 lokiti di Kedah, 5 lokiti di Perak, 2 lokiti di Melaka, 1 lokiti di Penang dan 1 lokiti di Terengganu. Akhir sekali saya ingin maklumkan tentang uh, genom sequencing ataupun uh, penyujukan genom yang telah dilaksanakan oleh IMR uh, pada uh, 3 Julai uh, terdapat uh, keseruhan 584 uh, uh, jumlah uh, BOC ataupun non BOC telah direkodkan daripada 584 uh, yang dapat dikesan uh, serat di 10 uh, 10 BOC ialah alpha uh, 136 BOC ialah beta 40 BOC ialah delta 4 BOC ialah kappa dan 2, BO, 2 BOC ialah uh, beta sorry 2 2 BO, BOI ialah uh, eta dan 392 ialah non BOC ataupun BOI telah pun dikesan. yang amat yang berhormat Menteri uh, Khairul Mudin, saya ingin memaklumkan bahawa pada hari ini uh, kita telah pun dapat jumlah kes harian yang berlaku pada 16 Julai uh, iaitu untuk kategori 1 sebanyak 51.9% ya. kategori 1 46.6% kategori 2 daripada 12541 kes yang direkodkan kategori 3 hanya 0.7% kategori 4 0.4% dan kategori 5 adalah 0.4% Kebanyakan kes yang direkodkan hari hari ini Uh, daripada 12541 kes kebanyakan adalah dari kategori kategori dari kategori 1 dan 2. Untuk soalan uh, last week uh, berkenaan dengan pregnant pregnant uh, healthcare worker uh, yang telah pun direkodkan uh, mendapati telah dijangkiti uh, COVID-19 sehingga maklumkan bahawa pada data yang kita ada seramai 172 kes kes uh, care worker yang mengandung eh, di MOH yang telah pun dijangkiti dan uh, untuk kategori 1 uh, 51 orang kategori 2 117 kategori 3 tiada kategori 4 tiada kategori 5 ada 5 orang yang telah pun uh, dengan COVID-19 Uh, untuk kategori 5 uh, yang mereka mereka yang dapat first dose satu kes dan mereka yang tidak divaksinat selepas 24 Februari tiga orang. Jadi maknanya uh, vaksin yang telah diberikan kepada petugas kesarapan uh, dapat melindungi uh, kebanyakan kes yang telah pun divaksinat. Hanya mereka dijangkiti uh, untuk uh, direkodkan ialah kategori 1 dan 2. Terima kasih. Terima kasih uh, Datuk Sri Dr. Adham. Uh, dengan ini kita buka kepada soalan. Hi uh, YBKJ, uh, YB Datuk Sri Dr. Ishwari from um Melimel. Uh, I have two questions. Uh, firstly for YBKJ Why uh, be in line with what happened at IDCC, and of course, your response to that was very swift. But uh, it also raised a question as to how many of these workers in the vaccination centers are fully vaccinated the two doses. And because of what happened at IDCC, would the government expedite vaccinations for all the workers and volunteers at the PPVs? That's one. Second question, uh, YB for you and YB doctor can take it as well. Uh, PM had recently asked for relaxation on the SOPs for those who have completed their double doses um, in line with the national recovery plan. Can I know what are the plannings in the pipeline that is being made to meet this objective as more and more people are getting vaccinated as per the numbers shown by your ministry? That's all, gentlemen. Thank you very much. Thank you. Uh, we just had a national recovery plan meeting chaired by uh, the Prime Minister, and I think uh, KKM has presented the uh, freedoms that will be given to those who have received their two doses of vaccines. Uh, I believe that announcement will be made quite uh, soon. Yeah, Dr. Adam. Sorry. Uh, announcement akan dibuat tidak lama lagi. Okay. Uh, on uh, the IDCC, most of our volunteers are, are uh, vaccinated. Uh, but on any given day, you'll have a uh, new rotation for volunteers. Uh, so, largely the volunteers that are coordinated by the Ministry of Youth and Sports uh, who are reporting for the first time. Uh, and um, the policy is to get them vaccinated as quickly as possible at the end of the day using the spare capacity uh, or spare doses. So, I've instructed for all PPVs to ensure that new rotation uh, for volunteers are vaccinated as quickly as possible. Good evening, okay. YB. I'm Kanmani from Code Blue. Uh, YBKJ, I have a, a question for you. Will Klang Valley's operation search capacity affect vaccine supply for other states, since outbreaks in other states are also growing, such as Pahang, Penang, Negeri Milan, Melaka and Kedah? And uh, will the government follow Thailand's move and use AstraZeneca or Pfizer as a second dose? for those who got Sinovac as first dose or, a, or as a booster dose to those fully vaccinated with Sinovac to increase protection? And uh, last question for YBKJ is, is it unlikely for Malaysia to completely vaccinate 80% of the adult population by October 31? Are you still maintaining your earlier December projection or even possibly later if there are, if there are any delays in vaccine deliveries? And uh, one question for Datu Sri Dr. Adam Baba. Menurut 7-day average incidence day rate dari 9 hingga 15 Julai, negeri Pulau Pinang dan Pahang telah melangkaui nilai ambang incidence rate untuk fasa 2 dengan lebih 12.2 kes per 100,000 population. So, adakah Pulau Pinang dan Pahang akan diturunkan ke fasa 1 atau pelan pemulihan negara hanya akan menggunakan kadar vaksinasi? I'll take the questions first dot yang pertamanya yeah. Uh, there will be no disruptions to the delivery to other states. Yeah? Uh, we are able to uh, implement operation search capacity without disruption to uh, other states. Um, at the moment, and uh, the second question at the moment, uh, we still do not have um, data uh, for heterologous booster for those who have received the Sinovac vaccine to receive a second booster, i.e., a third dose. Uh, using uh, either the Pfizer or the AstraZeneca, but we are monitoring developments in other parts of the world to get real world data on the effectiveness of heterologous vaccinations. Uh, on the projection uh, for 80%, I'm still maintaining my December projection, but things are looking good with the rate of vaccinations that we are doing currently. Uh, I do believe that we can uh, shorten uh, the timeline. Uh, however it is greatly dependent on vaccine supplies uh, so for that reason i i want to uh, uh, be more cautious and conservative in my projection and i'll still maintain a december projection for 80% Thank you. yeah okay. untuk soalan ketiga uh, berkaitan dengan pahang dan pulau pinang uh, kita uh, telah pun menetapkan nilai ambang uh, 12.2 kes per 100000 populasi untuk uh, indikator pertama, yang kedua ialah kapasiti respon terutama sekali ICU dan ketiga vaksinasi. Kita telah buat keputusan bahawa tidak ada kembali kepada fasa satu apa yang telah laksanakan sekiranya kes melebihi apa yang telah pun dijangkakan pada negeri Pahang dan Pulau Pinang iaitu tujuh, tujuh hari ke belakang eh iaitu 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10 dan 9 dan juga kita akan menggunakan uh, pendekatan uh, PKP bersasar ataupun area dan lokaliti saja. kerana kita yakin kita boleh bendung dan juga boleh putuskan rantaian mengikut keadaan tersebut. Uh, bagaimanapun uh, nilai ambang ketiga iaitu vaksinasi terus dipertingkatkan uh, dan juga kita yakin kes-kes akan turun selepas uh, more vaksin diberikan kepada uh, negeri yang terjejas tadi. Ada lagi soalan? Uh, what... Hello, uh, yeah. uh, I have two questions for uh, Wadi KJ. Uh, Who is this? Uh, this is uh, from Sinchu. Okay, I have oh. two question questions for uh, Wadi Uh, the first is, kadar uh, kata pemberian vaksinasi uh, negara kita sekarang uh, telah mencapai 300 uh, sehingga 400 ribu uh, sehari. Dan dengan kata pemberian vaksinasi sekarang kita memerlukan lebih kurang uh, 10 juta dos uh, vaksin uh, per month. So setelah uh, Sinovac telah dikeluarkan dalam uh, pelan vaksinasi, maksudnya vaksin yang digunakan di Malaysia hanya AZ dan Pfizer. Dan tetapi AZ buatan uh, Thailand telah mengatakan uh, penghantaran akan delay dan sekiranya uh, dan dua Pfizer ada uh, 40 million dos yang belum deliver So boleh tak tahu uh, tidak kita tahu the uh, actual delivery schedule untuk AZ dan Pfizer yang akan datang dan stok yang masih tinggal uh, masih ada berapa dan sekiranya AZ dan Pfizer tidak uh, tidak dapat dihantar dalam masa ni, adakah ia, ia akan menjejaskan belan vaksinasi uh, negara kita? Terima kasih uh, Okey, pertamanya dari segi jadual penghantaran secara teliti memang kita sentiasa mendapat update daripada pihak Pfizer dan juga AstraZeneca dan setiap minggu kita ada mesyuarat update bagi jadual penghantaran ya dan kita terima jadual penghantaran untuk dua minggu akan datang dan kita akan berunding dengan pihak Pfizer untuk mendapatkan jumlah seterusnya. Jadi saya tak boleh memberi secara teliti jadual penghantaran sebab masih lagi sedang berurusan dengan pihak Pfizer. Namun demikian janji mereka adalah dalam tempoh antara Julai, Ogos dan September suku tahun ketiga mereka akan hantar 25 juta dos ke Malaysia. Itu adalah rundingan Uh, saya dan menteri kesihatan bersama dengan Pfizer 25 million doses of Pfizer to be delivered uh, in the third quarter on the weekly breakdowns that's uh, subject to weekly updates that we have with Pfizer Malaysia as well as uh, Pfizer uh, global uh, on AstraZeneca uh, kita sedang pantau dengan teliti perkembangan yang berlaku di Thailand yang uh, ada berita baru ni yang mengatakan bahawa ada uh, pandangan untuk menyekat ekspor. Ya, jadi perkara ini akan kita bincang secara bilateral dengan negara Thailand yang merupakan jiran baik kita ya, supaya bekalan kepada Malaysia daripada uh, kilang AstraZeneca di Thailand uh, tidak terganggu. Uh, plan B, uh, we have Plan B. Plan B adalah untuk kita tambah uh, pembelian vaksin daripada Sinovac kerana kita dah ada kemudahan fill finish di Malaysia, Pak Maniaga. We have the Uh, ability to uh, fill finish the vaccine here already. So Farmaniaga knows that in any uh, contingency we may uh, call on them to produce for the federal government. Uh, dan seperti mana yang diumumkan oleh uh, KT Kesihatan, uh, Drug Control Authority ataupun pihak berkuasa kawalan dadah telah meluluskan vaksin Sinopharm. Uh, dan Sinopharm ini akan dibawa masuk oleh syarikat Duo Pharma. Buat masa ini Sinopharm adalah untuk bekalan Uh, pasaran swasta sahaja tapi kalau diperlukan uh, sebab uh, kerajaan persekutuan PIK tidak cukup uh, bekalan daripada pengeluar-pengeluar uh, lain kita pun boleh beli daripada dua farma iaitu Sinopharm uh, vaksin daripada China yang telah pun uh, mendapat kelulusan daripada DCA dan akan didaftar di bawah NPRA tidak lama lagi. Uh, manakala saya masih lagi sedang berusaha untuk mendapatkan uh, jadual penghantaran bagi vaksin CanSino. Yang kasih. Hi, good afternoon, YB. Good afternoon, Doctor. I have uh, three questions. I'm Daniel from Kini TV. Uh, first one is that it's been two months since there were cases of underdose vaccinations reported. Uh, we'd like to know there was an investigation that was into this. What is the result of the investigation, and why are there still seemingly reported? Uh, you know, people reporting these cases, and uh, second is related to loopholes in the MyVas system that uh, recently Kini TV we did report on this. Uh, you no, know, are there any loopholes, or are these incidents related to any loopholes in the MyVas system that led to the sales of vaccination appointments? And is the government looking into restricting access to the MyVas system to help to curb this? And uh, the last question is We also received some complaints that people were asked to look away when vaccinations took place. We just want to know if it, any such instruction came from KKM or mostly. Uh, thank you very much. Well, uh, there's been no instruction for people to look away. Maybe uh, those people who are scared uh, were, uh, were suggested not to look at the vaccination, but they're certainly free to look at uh, the vaccination to make sure that it goes in, to make sure there's, no, uh, there's, uh, there's uh, nothing untoward that's taking place. Um, on the issue of the loophole, um, we've identified that much of it uh, centered around the add vaccinee feature in the MyVAS system uh, at the PPVs. So now uh, we are going to introduce a two factor authentication for people who want to add vaccinees manually. Uh, so there will be a timestamp and a personal ID associated with anybody who uh, adds a vaccinee manually. Uh, so, if there are instances of um, syndicates or, or cartel at PPVs, we will be able to quickly identify. Police reports have been made, and I think there's one case which has been referred to the DPP's office for further action. Uh, on, on the dosing, uh, we we've um, identified uh, that initial case. There was a mistake, and uh, disciplinary action was taken against the uh, the dispenser of the vaccine. Uh, but now we have very clear guidelines that. Um, uh, at PPVs, they are required to show you the syringe first before uh, they administer the vaccine. And, and I think that's uh, resulted in very, very minimal cases of uh, error in terms of the vaccine doses. Next. Woybe, I here from Malaysia Kini. Um, can you clarify um, when will the Malacca PPV start operating seven days a week, especially as the hospital there is reaching critical level? And secondly, there have been reports that migrant workers have been turned away from vaccine centres despite getting appointments uh, in my suggestion. They were told they can only be vaccinated via PICAS. Could you please clarify? Thank you. Yes, uh, we received the, the complaints about the migrant workers. We've instructed our PPVs if they have appointments, they will be vaccinated at the PPVs. They do not have to be vaccinated under PICAS. Yeah? So we've received a few complaints and I've given clear instructions to the PPVs to proceed. And vaccinate the migrant workers who show up as per their appointments on their micehtra. Uh, for Malacca, for the period of March until July, Malacca had enough supply to operate for six days a week. And that was the optimum capacity for the usage of their PPVs with the human resources at Malacca. Uh, Malacca achieved between 93 to 95% vaccine utilization, and they are looking at the possibility to operate seven days a week. Uh, to ramp up rollout, uh, I think uh, by the end of this month or August. Um, we will be looking at the distribution of vaccines to states like Malacca, who are starting to see an increase in the case incidence rate. Uh, but um, the PPV in Malacca, for instance, PPV at Encore uh, is operating seven days a week beginning uh, yesterday. Hello, uh, YB. Can you hear me? Hello? Yep hi okay yes. uh, this is nina from bernama i have a question in regards to the undocumented and um, possibly refugees uh, vaccination uh, what are the assurance of safe passage can you give to them so that they will walk in and actually get refugees and what sort of uh, identifying data will you be needing from them phone numbers yeah this uh, yeah, this, well. this uh, cabinet paper has been uh, much delayed but uh, it will be uh, presented by KDN uh, next week at uh, next week's cabinet meeting uh, for us to agree on, on the framework to, with which we want to vaccinate undocumented workers. So by Wednesday, we'll have a decision on this. Thank you. Wa'alaikumsalam. <inaudible> <inaudible> Assalam. Okay, YB, saya Luqman, wartawan BH. Uh, YB, saya ada dua soalan ringkas. Um, soalan pertama ringkas, soalan kedua sedikit panjang. Um, soalan ringkas pertama tu berhubung dengan operasi lonjakan kapasiti di Selangor dan juga Kuala Lumpur. Uh, boleh saya tahu sama ada bekalan sudah disediakan mencukupi untuk menampung 2.6 juta termasuk juga selepas 1 Ogos sekiranya masih tiada pendaftaran maksudnya rekod tercicir daripada dosum dan sebagainya dan vaksin apa yang akan diberikan yeah, adakah yeah. Ada cukup. Ada. Uh, lebih kurang-kurang lebih 50-50 Pfizer dan uh, Sinovac. Alright. Okay. Terima kasih. Uh, Soalan kedua maybe. Um, boleh saya tahu sehingga uh, hujung bulan ini berapa ramai lagi warga emas termasuk warga emas dan juga 50 tahun ke atas yang perlu mengambil janji temu vaksin secara opt-in asal Zeneca? Uh, dan adakah okay. kemungkinan... So, ke... Yang Itu saya minta bagi jawapan menulis, ya Lebih detail that one. Okey, adakah kemungkinan kerajaan mungkin boleh pertimbangkan sama ada mereka ni digantikan vaksin Opbin AstraZeneca tu dengan Pfizer disebabkan faktor usia 50 tahun ke atas dan juga comorbidity Di samping kita nak percepatkan supaya mereka mendapat perlindungan lengkap Dua dos berbanding kalau tunggu AstraZeneca selama dua lebih bulan. Okey, ya, yeah. saya so we will give you jawapan tulis kepada ramai yang masih lagi menunggu untuk dos yang kedua. Uh, pertimbangan tu mungkin Yeah, kita akan buat pertimbangan tersebut. Uh, yes, kita akan tengok ramai dulu. Hi, um, from BFM here. I've got a couple of questions. Uh, are there any plans to do frequent testing amongst the mega PPV volunteers from now on, or at least mobilize them in split teams? Any explanation behind the decision will be appreciated. Um, second question is on um, the ASAC supplies. Are we planning to replenish any of it uh, once we use up what we have or have ordered? And for Zynovac, um, you mentioned that uh, you. Only what do you leave... mean replenish the ASAC supplies? Because um, I think there was one um, a while back that you said that we are not going to order extra ASAC shots. Um, are we have we... ordered 10% uh, for our population, and we have a small allocation from COVAX, which has not been delivered entirely. Uh, we are looking at, at adding AstraZeneca. Should we encounter problems with delivery from Pfizer, so that is still uh, a possibility. Right. We'll... Um, to clarify, for SinoVac, then you mentioned it will only be brought in privately once the supply uh, it finishes at the end of this month, unless the Fed government needs more. Is that yeah. right? Okay. Yes. Um, so about the testing and also um, back in... the Yeah, testing at the moment, of course. Uh, Previously, the policy was uh, for symptomatic testing. Yeah, that's the policy for KKM. Dr. Adam, to symptomatic case testing. Yeah, those uh, in Kausan Naba, we have uh, testing for the symptoms. This yeah. is for PPV volunteers. I'm getting there. The policy generally is for symptomatic cases, uh, but after the IDCC case, uh, we have decided that uh, we will do some screening at the mega PPVs, the rapid tests. Right. Okay. Will this be? Dan uh, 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 yeah? Yeah. So this will be one-off screening and not like a rolling two once in two weeks sort of thing. It's Possible that we'll do rolling. We're still we're still studying the model of uh, screening. Uh, perhaps using the saliva test that's just been approved by MDA. So right. we're we're figuring it out. Um, last question, sorry, quick one. So, back in May, Belgium limited its J&J shots for both 41s. Do we have any plans to have any age re recommendations for the Jensen shots? Uh, Jensen shot at the moment, no recommendation, but uh, the technical working group will update us um, soon. Okay, thank you. And at the moment, we don't have any Jensen anyway, yeah, but we will get a, a advisory soon. Last couple of questions. Hi, good evening, my B. from NSD. Uh, just one question has a decision been made on plans to vaccinate spm and stpm candidate uh, when is it expected to begin doktor yours ya uh, untuk mereka yang berada dalam kategori adolescent ataupun remaja ya iaitu 12 to 17 untuk uh, apa 6 STPM uh, mereka dah berumur 18 tahun dan kita akan beri kita dah uh, buat keputusan beri kepada mereka untuk uh, yang menduduki peperiksaan awal lah uh, untuk uh, data yang terkini kita masih lagi belum uh, uh, memberikan lagi kepada mereka di kategori remaja uh, kita masih menunggu data lagi tentang uh, uh, kejadian rare cases on myocarditis dan pericarditis ya sehingga tu selesai from time to time yep exactly all right uh, three more i think we'll take Hi, three Robbie. more yep thank you sorry one question for you um, what's the latest update on citf's investigations into the issue about the second round of azs the opt-in that, that whole chaotic thing uh, and one question for the totham uh, we've seen that testing has been ramped up in the past sorry in the past week Uh, tapi kenapa screening tak ramp up semasa MCO3 in June or when it was first imposed on Klang Valley in late May? Why wait until July? Thank you. Yeah, on the first one, yes, of course, we have a report already. There were some uh, weaknesses on the system architecture that couldn't take the surge on that particular day. Yeah. So, Dr. Yeah, untuk testing, uh, epic week ke-27 memang ada peningkatan uh, ketara iaitu pada from 4 to 4 to 7 uh, 10 Julai. in June uh, negeri Selangor masih lagi mengendalikan uh, ujian uh, pantas anti uh, antigen yang mana kita uh, ambil uh, sebagai salah satu exercise di Selangor. Uh, walaupun walaupun bila kita umumkan uh, fasa 1 uh, PPN atau pelan pemulihan negara dan diletakkan di bawah uh, EMCO, uh, maka antara strategi public health ialah uh, terus menambahkan uh, ujian terutama sekali untuk mengesan kes-kes kontak rapat, uh, unlinked to uh, the problem the cluster dan juga kes-kes yang berjala. Jadi uh, exercise untuk uh, menambah ujian pada uh, minggu ke-28 EPID-28 sekarang ini uh, ialah ber berkaitan dengan uh, apa yang telah pun kita putuskan iaitu uh, Greater Valley, Kelang, apa uh, Greater, uh, Kelang Valley apa tu? Greater yeah, Kelang Valley ya. Task Force untuk melaksanakan ujian uh, berkaitan dengan kes-kes COVID-19 di sana. Alright. Hi this is Alex from Swatchinchow. I have two questions for YBKJ and one question for Dr. Aham. Um, there's a concern that appointments are not being sent out on a first come first served basis. Some registered late in February, but they haven't got the appointments yet. Uh, are you able to share how the secure work? And also, if an individual gets vaccinated under selvex or through the private sector, will they get the same digital certificate as others in the national immunisation program? Yeah, thanks. I'll take that. Uh, as we promised in February, for phase two appointments, registration, registrants are prioritised based on their age. And comorbidities, regardless of when they registered. So we went from uh, higher age lower down. That, that meant, for example, that if a 90 year old registers today, they will still be prioritised for the vaccination. However, once that pool of registrants uh, are, is exhausted, appointments are allocated on a first come first serve basis. So from the if you registered between the 23rd to the 28th of February, uh, three million people registered on MySajatra between the 23rd and 28th of February. From this pool. Roughly two million have already received their vaccination, while a further 350,000 have received appointments. So that goes to show that the algorithm is pushing out uh, based on, on uh, the, the date of registration. Uh, as far as the um, uh, digital certificate, we've informed uh, the Slango state government and also all other state governments that there will only be one digital vaccination certificate that is my MyDRA. So we are working with the Slango State government and everyone at uh, Cellcare. Uh, so that uh, everyone under Cellvax will be registered uh, under jatra and receive that uh, digital certification. Yes, so they will get it. Okay, uh, I think uh, last one, please. Yeah. Uh, sorry, one more question for Dr. Aham. Uh, are you able to share the latest uh, adverse effects uh, following immunisation for the three vaccines, and how do we compare with other countries? And also, uh, are there any blood clots incidents so far in regards to AstraZeneca? Thank you. Okay. Well 14 Julai eh uh, sejak uh, peak uh, bermula uh, 11000 sorry uh, pada 14 Julai 11,656,905 dos vaksin uh, berbagai portfolio telah diberikan uh, 19 uh, respon pendiri bagi setiap 1000 dos telah diterima melalui aplikasi Mas Jatra untuk AEFI biasa dan minor iaitu kesakitan pada tempat suntikan, sakit kepala dan keletihan dan uh, adverse yang paling uh, dialami oleh penerima vaksin. Berdasarkan pelaporan sedia ada melalui sistem pemantauan AEFI NPRA ataupun National Pharmaceutical Regulatory Agency sebanyak 1.12 laporan diterima bagi setiap 1000 dos. Daripada pelaporan ini hanya 0.06 bagi setiap 1,000 dos vaksin yang diklasifikasikan sebagai serius eh? dan itu memerlukan rawatan lanjut dan kemasukan ke hospital. Sebilangan besar kes tersebut hanya memerlukan kemasukan jangka pendek ke hospital dan telah di-discharge setelah pematian dan rawatan sesuai diberikan. Untuk kes asal nikah, blood clot ataupun TTI, kita tidak ada dapat lagi uh, uh, sampel ataupun kes yang uh, dipanggil sebagai uh, confirm case. Okay. Thank you. Terima kasih kepada semua. Thank you, Dr. Sri.